saya tak sangka rumit sangat masalah awak ni juga. Bukankah awak sayang sangat kan? Kenapa awak cerai ini? Tak boleh. Saya tak nak cakap pasal ayah dia. Dia isteri saya. Betul. Dia isteri awak. Dan dia juga ibu kepada anak awak. Awak tak boleh pisahkan ibu dengan anaknya. Saya nasihatkan awak, awak gunakan je baby itu kat Julia. Rumi masalah boleh settle dan Julia pun tak sedih. Awak kena fahamkan perasaan seorang ibu.